Salam sejahtera. Dalam bahagian ini, saya akan menerangkan isu kebebasan bersuara dan hak memiliki harta dalam kerangka syariah. Pertama, dari aspek hak asasi manusia, kebebasan bersuara dan hak memiliki harta merupakan hak asas yang diikhtiarkan bagi setiap individu. Namun begitu, dalam Islam, kedua-dua hak ini bukanlah hak yang mutlak. Sebaliknya, ia perlu digunakan secara bertanggung jawab serta tidak menzalimi atau memudaratkan pihak lain. Kedua, relevansi dalam era digital. Perkembangan media sosial dan ekonomi digital telah memperluaskan ruang untuk masyarakat menyuarakan pendapat serta memiliki dan mengurus harta. Walau bagaimanapun, kemudahan ini juga menimbulkan cabaran seperti penyebaran maklumat palsu, fitnah, penipuan keuangan, dan penyalaan guna hak. Ketiga, konflik hak. Sebagai contoh, seseorang mempunyai kebebasan untuk menyuarakan pandangan, tetapi kebebasan tersebut tidak boleh mencetuskan kebencian, menfitnah, atau menguatkan keharmonian masyarakat. Begitu juga dengan hak memiliki harta, perlu diseimbangkan dengan tanggung jawab sosial. Akhir sekali, pendekatan syariah. Syariah menekankan keseimbangan antara hak dan tanggung jawab dengan berpandukan prinsip keadilan, maslahah serta maqasid syariah. Pendekatan ini memastikan hak individu terus dipelihara tanpa mengabaikan kepentingan masyarakat secara keseluruhan. Dalam konteks masyarakat hari ini, terdapat beberapa cabaran utama yang berkait rapat dengan kebebasan bersuara dan hak memiliki harta menurut kerangka syariah. Cabaran yang pertama ialah kekeliruan terhadap kebebasan bersuara. Ramai beranggapan bahwa kebebasan bersuara membolehkan seseorang menyatakan apa sahaja tanpa batasan. Namun dalam Islam, kebebasan bersuara ini mestilah berpandukan Al-Quran dan Sunnah, serta tidak boleh membawa kepada fitnah, penghinaan, atau kemudaratan kepada orang lain. Cabaran kedua ialah penyalahgunaan gunaan media sosial. Platform digital sering digunakan untuk menyebarkan fitnah, hasutan, dan berita palsu. Perkara ini bukan saja mencemarkan marwah individu, malah boleh menggugat keharmonian masyarakat. Oleh itu, setiap pengguna perlu bertanggung jawab terhadap setiap perkongsian yang dibuat. Seterusnya ialah ketidaksamaan ekonomi, seperti eksploitasi harta dan penyalahgunaan sumber. Syariah menegaskan bahwa hak memiliki harta perlu disertakan dengan amanah, keadilan, dan bertanggung jawab sosial, agar kekayaan tidak hanya tertumpu kepada golongan tertentu. Akhir sekali, masyarakat perlu memahami hak. Ini karena setiap hak dalam Islam bukan sekadar memberi kebebasan kepada individu, tetapi turut menjaga agama, nyawa, akal, keturunan, dan harta demi kesejahteraan bersama. Slide ini menunjukkan piramid objektif syariah yang menerangkan bagaimana kebebasan bersuara dan hak memiliki harta perlu difahami dalam kerangka maqasid syariah. Pada lapisan pertama, yaitu kebebasan bersuara, Islam mengikhtiarkan hak setiap individu untuk menyuarakan pendapat. Namun, kebebasan ini bukanlah mutlak. Sebaliknya, ia perlu berlandaskan nilai kebenaran, adab, dan tidak membawa kepada fitnah, hasutan, atau kemudaratan kepada orang lain. Seterusnya, hak memiliki harta merupakan hak yang turut dijamin oleh syariah. Islam mengikhtiarkan pemilikan harta yang diperoleh melalui cara yang halal, serta mengharamkan sebarang bentuk penindasan, penipuan, dan perampasan hak orang lain. Kedua-dua hak ini kemudian dikaitkan dengan maqasid syariah, yaitu objektif utama syariah yang bertujuan memelihara agama, nyawa, akal, keturunan, dan harta. Ini menunjukkan bahwa setiap hak yang diberikan oleh Islam senantiasa disertakan dengan tanggung jawab untuk menjaga kemaslahatan masyarakat. Akhir sekali, di puncak piramid adalah keseimbangan, yaitu mengekalkan keharmonian antara hak individu dan kepentingan umum. Oleh itu, kebebasan bersuara dan hak memiliki harta perlu diamalkan secara bertanggung jawab agar dapat mewujudkan masyarakat yang adil, harmoni, dan selaras dengan prinsip syariah. Sekian dari saya, terima kasih. Sekarang saya akan menerangkan tentang kaidah yang digunakan dalam kajian ini, yaitu kajian konseptual. Kajian konseptual merupakan kaidah yang memfokuskan kepada pembinaan rangka kerja berdasarkan teori, konsep, dan pandangan para sarjana tanpa melibatkan pengumpulan data lapangan.
Bagi melaksanakan kajian ini, beberapa langkah telah diambil. Pertama ialah analisis dokumen, yaitu mengumpul dan meneliti dokumen yang berkaitan seperti Al-Quran, hadis, buku akademik serta jurnal. Langkah kedua ialah kaedah analisis literatur, di mana pelbagai sumber ilmiah dikaji bagi memahami konsep kebebasan bersuara menurut perspektif syariah. Seterusnya ialah sintesis, yaitu menggabungkan maklumat daripada pelbagai sumber bagi menghasilkan kefahaman yang menyeluruh. Akhir sekali ialah penilaian kritikal, yaitu menilai setiap pandangan secara objektif untuk memastikan dapatan kajian daripada tepat, relevan dan boleh dipercayai. Sekarang saya akan masuk ke slide yang ke-6, yaitu kebebasan bersuara menurut syariah. So, slide ini menunjukkan konsep utama kebebasan bersuara menurut syariah. Dalam Islam, setiap individu mempunyai hak untuk menyatakan pendapat dan mengkritik sesuatu perkara secara berhema selagi tidak bercangka dengan syariah. Selain itu, kebebasan bersuara juga berkait rapat dengan prinsip amar makruf nahi mungkar, yaitu menyeru kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Oleh itu, setiap pandangan yang disampaikan hendaklah bertujuan membawa manfaat kepada masyarakat. Selain itu juga, kebebasan bersuara menurut Islam bertujuan untuk menegakkan kebenaran dan keadilan, bukannya menyebar fitnah, kebencian ataupun maklumat palsu. Akhir sekali, setiap individu perlu mempunyai tanggung jawab moral terhadap apa yang diperkatakan. Ini bermaksud setiap ucapan mestilah dilakukan secara beretika, beradab dan mengambil kira kesan terhadap orang lain. Akhir sekali daripada saya, yaitu untuk slide nomor 7, yaitu memahami kebebasan bersuara. So, slide ini menerangkan beberapa aspek penting dalam memahami kebebasan bersuara. Pertama, ialah hak untuk berpendapat, yaitu setiap individu bebas menyuarakan pandangan tanpa rasa takut selagi tidak melanggar undang-undang dan prinsip syariah. Kedua, ialah kebebasan pers, yang membolehkan media menyampaikan maklumat kepada masyarakat secara bertanggung jawab, tepat dan beretika. Seterusnya ialah kebebasan berkumpul, yaitu hak masyarakat yang berhimpun secara aman bagi menyuarakan pandangan atau mencapai matlamat bersama. Selain itu, terdapat juga kebebasan beragama yang memberi ruang kepada setiap individu untuk mengamalkan agama masing-masing dengan aman. Walau bagaimanapun, kebebasan bersuara tetap mempunyai batasan. Dalam Islam, batasan ini diwujudkan bagi menjaga keharmonian masyarakat, memelihara marwah individu, serta mengelakkan penyebaran fitnah, hasutan, dan perkara yang boleh menimbulkan perpecahan. Salam sejahtera. Seterusnya saya akan menerangkan tentang prinsip pemilikan harta dalam Islam. Dalam slide ini, saya akan menerangkan tentang prinsip pemilikan harta dalam Islam. Islam mengiktirafkan hak individu untuk memiliki dan mengurus harta yang diperoleh secara yang adil dan halal. Namun, harta bukan hanya untuk kepentingan diri sendiri, tetapi juga memberi tanggung jawab untuk membantu masyarakat melalui sedekah atau amalan kebajikan. Selain itu, harta digunakan untuk memenuhi keperluan dan keluarga seperti makanan, pendidikan, dan tempat tinggal. Akhir sekali, harta ialah amanah yang perlu diurus dan digunakan dengan jujur serta bertanggung jawab. Seterusnya ialah saya akan menerangkan tentang bagaimana mengagihkan kekayaan dengan secara yang adil. Dalam slide ini, ia menunjukkan cara Islam mengagihkan kekayaan dengan secara yang adil. Antaranya ialah melalui zakat, sedekah, wakaf, dan larangan riba. Sebagai contohnya, zakat dapat membantu golongan asnaf seperti fakir dan orang-orang miskin. Melalui bantuan zakat ini,
Ia boleh digunakan untuk membeli keperluan harian dan membayar iuran persekolahan anak-anak sekaligus meringankan beban mereka. Selain itu, sedekah dan wakaf menggalakkan masyarakat saling membantu, manakala larangan riba pula memastikan urusan keuangan yang secara adil. Secara kesimpulannya, cara ini dapat mengurangkan jurang kekayaan dan mewujudkan masyarakat yang lebih sejahtera. Seterusnya saya akan menerangkan tentang kerangka hak asasi Islam yang berasaskan maqasid syariah. Terdapat 5 hak utama yang dipelihara dalam Islam bagi menjamin kesejahteraan manusia. Pertama, memelihara agama. Setiap Muslim mempunyai hak untuk mengamalkan ajaran Islam dan menunaikan ibadah dengan baik. Kedua, memelihara nyawa, yang bermaksud Islam melindungi hak setiap manusia untuk hidup dengan selamat serta melarang segala bentuk keganasan dan pembunuhan. Ketiga, memelihara akal, yaitu Islam menggalakkan umatnya menuntut ilmu dan melarang perkara yang boleh merosakkan akal seperti dadah dan arak. Keempat, memelihara keturunan, yang bertujuan menjaga institusi keluarga melalui perkawinan yang sah serta memastikan kebajikan anak-anak terpelihara. Akhir sekali, memelihara harta. Setiap individu berhak memiliki harta, tetapi mestilah diperoleh dan digunakan melalui cara yang halal. Seterusnya adalah tentang prinsip wasatiyah dan tawazun. Wasatiyah bermaksud kesederhanaan, manakala tawazun bermaksud keseimbangan. Prinsip ini mengajar kita supaya hidup secara sederhana dan tidak melampaui batas. Pertama, elakkan ekstremisme. Islam melarang sikap terlalu berlebihan atau terlalu mengabaikan sesuatu. Sebagai contoh, kita mempunyai kebebasan untuk bersuara dan memiliki harta, tetapi kebebasan itu tidak boleh digunakan untuk memudaratkan orang lain. Kedua, hak individu. Islam mengiktiraf hak setiap individu seperti hak untuk hidup, mendapat pendidikan, dan memiliki harta. Namun, setiap hak juga datang bersama tanggung jawab untuk menghormati hak orang lain. Ketiga, kesederhanaan. Islam menggalakkan kita bersikap sederhana dalam semua aspek kehidupan, sama ada dalam berbelanja, beribadah, atau bekerja. Contohnya, kita perlu berjimat cermat dan mengelakkan pembaziran. Keempat, kepentingan umum. Islam mengutamakan kebajikan masyarakat apabila melibatkan kepentingan bersama. Contohnya, mematuhi undang-undang dan menjaga kebersihan tempat awam supaya semua orang mendapat manfaat. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang sumbangan teoretikal kepada pemikiran Islam. Yang pertama ialah hak asasi Islam, yaitu memperkukuhkan konsep asasi berdasarkan prinsip Islam. Ini bermaksud, hak asasi dalam Islam bukan sekadar memberi kebebasan, tetapi juga berpandukan Al-Quran dan Sunnah. Yang kedua ialah alternatif liberal, yaitu menyediakan pendekatan alternatif kepada liberalisme. Maksudnya, Islam mempunyai pendekatan sendiri yang lebih menitikberatkan keseimbangan antara individu dengan nilai-nilai Islam. Seterusnya, kedua konsep ini membawa kepada implikasi teoretikal. Yang pertama ialah hubungan hak dan tanggung jawab, yaitu menjelaskan kesaling bergantungan antara hak dan tanggung jawab. Dalam Islam, setiap hak yang kita miliki datang bersama tanggung jawab. Yang kedua ialah sistem syariah holistik, yaitu menegaskan syariah sebagai sistem komprehensif. Ini kerana syariah merangkumi semua aspek kehidupan seperti ibadah, sosial, ekonomi, dan sebagainya. Untuk slide yang terakhir, saya akan menerangkan tentang prinsip pengajaran dan rumusan. Yang pertama ialah ekonomi patuh syariah, yaitu sokongan kepada sistem ekonomi yang mematuhi prinsip-prinsip Islam. Hal ini dapat memastikan setiap urusan ekonomi dijalankan secara adil dan beretika. Yang kedua ialah pendidikan masyarakat, yaitu kepentingan pendidikan untuk pembangunan dan kemajuan masyarakat. Pendidikan dapat melahirkan masyarakat yang berilmu serta mempunyai akhlak yang baik. Seterusnya, keseimbangan sosial, yaitu menyeimbangkan kebebasan dan pemilikan harta dengan tanggung jawab sosial. Ini menunjukkan bahwa setiap individu perlu menjaga hak diri tanpa mengabaikan hak orang lain. Akhir sekali ialah etika media sosial, yaitu panduan untuk penggunaan media sosial yang bertanggung jawab dan beretika. Kita perlu menggunakan media sosial dengan bijak serta menyebarkan maklumat yang benar.